pinokin po dia nga. Pasmada big, big ya lah kepen ngok. Pasmada jahok kete, halum ritengan haman lekai deh. Masa jelar tu big. Ikut dok. Hai. Kat bola hai di thot mi kentan. Thot dong thot yang mai hai. Miss new budi best friend kentan ni thot kentan thot thot dong mai. Dong mai thot kentan mai. Kentan jiwa ni masa thot dong ni minang jiwa mai. Lap jiwa mai buat rak. Thot kentan mai hai. Kut mai. Di thot kita buat warna tu tenben ni nong warna tu smart mai ci. Smart jere mai hai dok. Thot jual le mai. Kut mai. Tiri mai. Cuti liat lebat ar. Di tan mimin dati. Hai. Kut mai. Lam sinubi mai cuci nak yang lup sinubi ini. Kan kita mau rapi cuti ini semua. Cuti ini mau nubi. Hei. Beri tuh kutan. Kutan, kutan. Semua deh semua. Wah, kau lemben weh. Lemben no. Semua rambo meh. Dia dicat bae orang im meh. Lah bunde tarai. Eh, kutan. Mesnya. Betul ini mimik kesu hajuat kit. Kit nyap. Kita berlar minyap. Aida, kesui muncak. Tanta. Oh, apa jawab dengan lebih sama kau? Oh, cuma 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 eh, shoot yang. Nara, dia smart tak kejat lain. Bat peng me, oh barin hai. Anak, tak jom kia nak mau kelang me. Pak ini me. Anak abu yang me, kia me kan kan mau kelang me. Anak, dia berdarah lagi. Cio bertahu dia me. Hey, oi. Jumi warat mel nih nanti jaka bulu dingin ta. Eh. Kecaman bak mui thot mui temen li. Ana jadi dong mui bak mui. Ana kuya mui. Wan bak mui mui. Asa wan bak dia mui seli yang wang alak bak ya mui ta mui ani. Tahu senyuri. Tapi kan karya mui gini dalam cap yang anggur anggur. Anggur. Mui wah. Ngawa. Condor tamare tu re. Kecaman bak mui thot mui temen li. Atau masa emu ini yang aku wah. Mahas nutu. Tame snuba me mida di mo. Ah, mamba mo me ta mo ga chapti mo ai tina mita ni ga selena. Ei wa pale ti mi mo. Mame a chen di thot mo tu ko li te me ko tan li. Ke ke me. Ah ni, ro a chap khia le ni ga kan ring wa. Ana. Ana. Ah. Ah, suk nan mo ni pe klem ah. Thot yang ku do. Ma, oh, sungai apa re? Ma, main uang adik thod yang kudu. Aja tu idong. Kau yang kentan. Do. Eh do. Ma, anu kuma. Do. Anak. Eh do. Kau sekarang kau kentan tadi apa kelain tina? Kau buat no tau ah. Slam bide. Ngelawan slam, ngelap slam TV. Semua ini mo, ngelap slam. Pasal ni, ni sama teri. Mat om ikut ta. Ani wow. Jing screen deh. Pidai nak ti, pidai nak apa? Pidai nak sor. Oh, ngelap boy itu. Fashion ni eh. Pada keren set. Hoi, kan yang keren. Hoi, si hoi. Ini pismat punya. Makul kit mo. Nggak ada pisip punya tip. Cuman wan bat pi. Piru pismat ya. Bagaimana? Ni unu si jong pi jing jerong ngang ngang lekot de. Lek pim kap na unu teman jong pi. Kebo se. Unu se dak kata. Em pi. Bumi tip blet de. Tip em. Tu blet master. Tip. Tip sita. Siap jak lu tin se ye. Am ju siap jak. To keren sama pi se. Ngapam do bru te ngam ju siap jak. Lifting nih darling. Em. Se, ngamting ya, Vi. Ah.
bisa jajak nuk beliang. Apa kalau orang ngam jisat ja? Di baby tempat kan sih. Tempat kan. Ya lagi bom jah restoran don hang ha jam. Tempat kan sih. Di baby aku akis TV. Eh, eh kata kedai kapas lop. Tak kain barunya. Long em. Toh. Eh baby, kacik kisi pi om kalau kum mau bom jah kapelian. Kalau kum nak tak jah baby jumpi. Kaja bangga jumpa mengakeng. Kan lagi nak mau. Kalau ini dikerki. Ya kerki bi. Please. Apa? Nalat nganti bibi mentah. Tos naik onggum tap. Ngerlat nganti. MP. Lagi bom juanga, kamhe ngak MP. Pecung suasih. Cikreuruk.